Uh, tanah penggalian tanah dekat Dome of the Rock tu saya dah cerita jauh daripada 2020 saya mula stream uh, kita tak payah pergi ke situ sebab kita kan sekarang sedang bercerita hal yang lebih besar iaitu penemuan uh, iaitu usaha untuk membawa kepada apa yang dibentuk negara Palestin cuma besok pasukan yang akan datang esok kumpulan yang akan datang adalah kumpulan evokasi mereka bercakap secara perundangan saya bercakap secara uh, matlamat mereka juga bercakap dengan tentang matlamat tapi melalui jalan perundangan jadi bila tuan-tuan tanya penggalian bawah tanah apa semua tu dia adalah satu benda saya tak ada dekat tempat gali tu. Ha, jadi pengetahuan saya dengan pengetahuan tuan-tuan sama je. Ha, kecuali kalau saya masuk ke Palestin dulu, saya berjaya masuk ke lubang galian tu. Tuan-tuan pun tahu saya tak akan bercakap satu perkara yang sama dan saya tak cukup bercakap satu perkara yang kemudian tidak boleh disahkan. Ha, sebab dulu saya dah jawab dalam video saya. Saya kan tunjukkan video. Ha, bahawa Apabila selesai penggalian tu, ah uh, rupanya dia adalah penemuan Dataran David. Di mana di luar kawasan Masjidil Aqsa. Dia tak membabitkan Masjidil Aqsa. Jadi saya naik di atas Masjidil Aqsa tu nampaklah dataran tu cuma saya tak turun melawat Saya tak larat nak jalan. Penemuan adalah Dataran David. Dataran David ni dipercayai uh, di luar daripada tanah Masjidil Aqsa, dia tak membabitkan Masjidil Aqsa. Orang-orang uh, Uh, Yahudi telah membuat penggalian Dan mereka menemui uh, Satu arena Arena ni bentuk tiga segi lah Arena di luar kota suci kita Tapi masih lagi dekat dengan Old City uh, Dan situlah mereka klaim uh, Bahawa arena tu entah apa-apa lah Mereka klaim kata di situlah uh, Nabi Daud uh, pernah berada Dan menyampaikan syarah mengenai agama dia di situ. Dan dia tiada kena mengena dengan Seinci pun tanah majlis asal Sebab Old City ni Tuan-tuan kena faham Penggalian di Old City Old City ni tak merujuk kepada Masjid Al-Aqsa kerana Masjid Al-Aqsa ni sebahagian dalam Old City tu Old City ni besar. Ha, di situ juga ada gereja Holy Sepulchre. Di situ juga ada sinagog Yahudi. Ha, jadi tuan-tuan kena ingat kalau sebut saja Old City kota lama dia tak semestinya terus jatuh kepada Masjid Al-Aqsa. Ha kerana Old City ya. Eh, nanti kita print betul Old City tu. Ha, Old City tu petak tanah yang besar. Hanya ada kawasan yang seluas sebelah padang bola. Itu adalah kawasan kita, Masjid Al-Aqsa. Bahagian belakang daripada Masjid Kubah Biru tu, bawa saya tak tahu berapa luar pada bola, walaupun saya dah pergi berjalan dan tuan-tuan dah tengok video saya dekat situ, yang budak-budak sekarang ambil balik dan, bukan budak-budak, kawan-kawan sekarang ambil dan, dan uh, viralkan balik tu, itu adalah sinagog Jadi penemuan yang penggalian yang dulunya, menimbulkan banyak spekulasi bahawa sesuatu sedang dilakukan, uh, beberapa tahun kemudian, uh, telah disahkan sebagai... Penemuan uh, satu lagi tapak lama yang Israel claim mampuslah kat dia, dia nak claim kan, dia kata itulah tapak Nabi Daud. Dan tapak tersebut tidak berada dalam kawasan masjid al asal. So, anda boleh tengok video dia, saya dah tengok video penuh lah Israel penemuan tapak tu, tonton Google je lah. Uh, sama ada di YouTube, tonton nak jumpa di bawah tajuk. New Archeology on David, apa tak lah, kau nanti kau akan dapat. Ha, nampaklah dia ada orang bawah tanah kemudian dia naik, dia jumpa jadi oleh kerana konsep arena dulu, di atasnya bercakap di bawahnya ada laluan dia buat bilik, dia buat apa ha, jadi penggalian tu sudah pun dijawab ha, oleh saya secara melihat maklumatnya ha, bahawa mereka gali bertahun-tahun dan kemudian mereka mengesahkan sekitar tahun 2017 ke 2018 ha, bahawa mereka telah menemui satu tapak arena iaitu binaan seperti uh, stadium lama yang di situ mereka klaim Nabi Daud gunakan untuk menyampaikan syarahan-syarahan ketika dia menjadi nabi. Nabi Daud tadi dia menjadi raja kepada orang-orang uh, Israel. Hafiz Syuru tekan jap. Okey. Tuan setuju tak? Saya cakap Israel membuli Palestin bertujuan ada agenda besar nak apa ni? Jadi, oh, tak payah cakap lah. Kita semua dah tahu. Kan kita dah cerita dah tentang The Greater Israel. Penubuhan negara Israel daripada... Ini adik baru masuk. Saya tak marahlah Hafiz suruh. Eh. Hafiz kalau ikut abang lama. Abang dah jelas lah tentang dulu ni. Pada bulan-bulan berapa dia? Saya rasa awal perang kita dah cerita. Mereka. Pada awal-awal perang tu banyak video saya bercerita mengenai The Greater Israel penubuhan sebuah negara Israel yang mereka dakwa daripada ucapan Nabi Daud di Bukit Zion dengan mengatakan negara Israel ini bermula daripada tebing sungai Nil berarti Mesir ini akan berada di bawah jajahan mereka sampailah ke sungai Furat ke sungai Furat tak? di Iraq uh, jadi kereta Israel yang ada dekat baju mereka tu kita dah, dah cerita lama dah dan tak, kita tak mau cerita dah konteks tu sebab konteks tu nanti kita akan bercerita perkara-perkara yang tak relevan dengan apa yang sedang berlaku Sayanglah tuan-tuan ada pengetahuan am Tapi tuan-tuan tak ada pengetahuan hari ini. Hari ini kita sedang bercerita adalah ceasefire Gaza Dalam satu peta Dalam satu isu dan kita tampalkan juga dengan usaha membawa usul daripada Colombia Bagi menegakkan perundangan di dalam PBB Untuk Palestin mendapatkan hak dia Dia tak pakai perkataan membuli ya Kita pakai sekarang ni adalah menjajah Lagi dahsyat Buli ni eh uh, biasa lagi dia menjajah genocide perkataan yang telah dipersetujui adalah genocide mereka melakukan penghapusan etnik uh, lagi besar kata tu daripada setakat kata buli dunia mengatakan genocide uh, ini diputuskan uh, genocide ini telah disahkan oleh ICJ Mahkamah uh, keadilan antarabangsa yang menjadi salah satu sayap di bawah PBB badan perundangan uh, tertinggi di PBB cuma keputusan tu tidak pernah dijadikan uh, langkah pelaksanaan undang-undang ha, apa besok Sentral datang, bila wakil kita datang besok adalah, nak ambil semua keputusan ni, tak jadikan dia hanya keputusan yang tak boleh dilaksanakan dia mestilah dilaksanakan ha, usaha sekarang ni, semua usul-usul yang selama ni menyokong Palestin dan usul-usul yang mengkritik Israel, tidak lagi menjadi satu kenyataan di BBB dia mestilah menjadi satu keputusan perundangan yang boleh diabsahkan pelaksanaan dia ok hmm. Ada soalan yang lain tak? Nak beli buku hak mana yang cerita sejarah Palestin ni? Okey, kalau nak yang paling ringan ini eh. hari-hari hari-hari akhir saya di bumi Palestin. Ha, oleh saudara Nasaid. Buku ni kita, dia, dia buat. Lepas tu kita jual laju tapi kita rasa orang kita ni tak faham. Ah ha, isu buku sembilan. Kita rasa orang oh, lepas siap buku ni bestseller dia buku ni. Bila siap, kita rasa ada satu lubang. Ada satu look hole. Di mana awal masuk awal bulan tahun 2024 ni... ...orang mula berbincang tentang... ...tak faham Hamas, tak faham Fatah. Jadi saya kata, Ustaz... ...Ustaz tuliskan buku untuk orang kita faham dulu... ...tentang sejarah Fatah dan Hamas. Dia tulis pula buku ni. Arus Politik Palestin. Then masuk Disember 2024, berlakulah perang. Yang membabitkan Iran, Hezbollah dan juga Houthi. Orang tak faham pula... ...mengenai baga bagaimana nak memahami... Ah, Syiah dan juga Sunni adalah satu yang hal yang berbeza apabila Iran menyerang Israel. jadi dia tulis pula satu buku membang apa membongkar akar konflik uh, mengenai Timur Tengah. Kenapa Zionism berbalah dengan Iran dan berbalah dengan Arab dan kenapa Arab pula berbalah dengan Iran berbalah dengan Israel kenapa jadi benua tiga penjuru aduh hai duk cakap tadi panjang dah ranger one at work Ranger One Hour, Usul Columbia tak dibentangkan di Saya tak mahu jawab lah Tengok video saya dah ada lah Penat saya nak jawab lah di, apa, Boleh di cancel Saya dah cerita banyak hari dah ni Video saya dah ada ha, Tengok video saya di Youtube pun dah dituangkan ha, Di FB saya masih ada kan tidak saya nak cerita balik Kesian yang beribu orang yang ikut hari-hari Yang dah faham dah kata Usul ni nak di cancel Macam mana? Sebab dia tidak dibentangkan di majlis keselamatan Dia dibentangkan di United Nations General Assembly Okay? Tengok balik video tu saya tak diri Tengah ada sekarang Seratus ratus ribu lebih orang dah view di FB Susahlah ha, Susah lah kalau awak tak ada FB Lepas tu saya nak kena menyelesaikan masalah FB awak Datang seorang kata dia tak ada FB Datang seorang kata dia tak ada Apa ni Spotify ha, Jenuh saya nak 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 menyelesaikan semua masalah Ni 8,500 orang seorang ni Dia kata dia tak ada telinga Saya nak kena beli telinga pula Dia kata dia mendengar kurang Saya nak kena beli pula alat pendengaran Oh, ha, jenuh saya dah cuba dah memudahkan tuan-tuan dalam semua bentuk Haa dekat dah tak ada Dia takkanlah YouTube pun tak ada Di YouTube pun saya dah turun dah video tu Kalau tuan-tuan ni yang ni buku ni Saya cadang kat tuan-tuan eh Ini kalau tuan-tuan sedikit boleh dah membaca bacaan berat Bacaan berat sebab ni berat Tapi inilah yang akan memahamkan tuan-tuan tentang BDS Nanti besok orang tanya dekat tuan-tuan kenapa perlu boykot Tuan-tuan dah boleh jawab lah Kenapa hari ini tiba-tiba Norway, Sweden ambil divestment Iaitu menarik semua wang kawalan kerajaan mereka Tak melabur dengan syarikat-syarikat yang ada kaitan dengan Israel Kenapa ada sanction? Kenapa Scotland uh, diikuti oleh Belgium Memutuskan hubungan ekonomi dengan uh, Israel Tuan-tuan uh, hanya faham perjuangan yang dimulakan uh, pada tahun uh, 2001 Kemudian bagaimana pada 2001 Apabila Omar Barghouti mengasaskan BDS ni Dengan sokongan kawan-kawan di Eropah dan dia berjaya ini ha, ada bak sanction, bak sejarah pula. Kenapa selama ni semua usaha dunia untuk uh, membantu Palestin gagal? Alan Pepe tulis, ha, karena IPEC, kerana IP, kerana dunia, ha, kerana apa pertuan bahasa-bahasa bersatu, kuasa-kuasa berat semua kuasa-kuasa besar, besar bersama Israel. Kalau tuan-tuan baca buku ni, tuan-tuan akan faham hari ni kenapa? Kenapa pandangan yang dulunya saya tolak? Ha, ni penulis buku ni, ni kawan baik saya. Ha, saya tak bersetuju dengan pandangan saya panggil dia sentiasa saya panggil dia walaupun dia adalah mempunyai pandangan yang saya tak bersetuju tapi hari ini saya akui ha, bahawa dia mempunyai pengamatan yang dalam di mana hari-hari terakhir saya di bumi Palestin dia tulis pada bulan Disember 2023 dengan keyakinan yang sangat besar kata Tuan Haji saya nak Israel akan jadi negara paria waktu dia jadi tamu saya saya termenung mana mungkin Nathan Kingdom yang menubuhkan Israel akan mengiktiraf Palestin? Mana mungkin kesatuan Eropah yang menjadi rakan dagang 88% daripada Kepentingan Israel Rakan dagang dia adalah kesatuan Eropah uh, Sorry Rakan dagang dia bagi uh, apa ni uh, Sorry 88% hubungan Israel dalam bidang teknologi adalah dengan uh, rakan dagang Eropah 24, uh, 26 negara kesatuan Eropah Sekarang semua pandangan yang dia tulis tu jadi uh, Berarti uh, Ustaz Nasai yang akan balik minggu depan Dia, dia ambil cuti balik sebab dia nak live dengan saya eh? Dia di China untuk memperkatakan pula benda-benda yang bersangkut dengan kemerdekaan Palestin dan langkah pembinaan Palestin baru. Saya kata, tuan nak ini buku dia. Ha, berarti saya rakyat kan. Ha, kami bersahabat baik. Walaupun kami mempunyai banyak perbezaan pandangan dengan Palestin. Cuma konsep saya bila saya jadi host, saya tak argue. Konsep saya satu orang dia ada pandangan berbeza. Saya panggil dah datang si hari ini. Untuk menyatakan pandangan berbeza dia dengan saya supaya penonton-penonton dapat lihat. Oh, selalu Ahmad Zainal cakap halaan dia ke sini. Syakban so, Zainal ni halaan dia lebih banyak kepada umat Islam perlulah bersatu untuk membolehkan palestin mereka maka saya sentiasa bercakap tentang penyatuan Islam umat Islam mestilah menghindarkan fitnah satu sama lain kalau nak dapat bersatu ha, saya lebih melihat konsep jemaah tu sebab percayanya saya ni kata dari, daripada Taman Rasulullah sampai Sayyidina Umar kejayaan Sayyidina Umar sampai dah pada Khalid Ibn Walid Khalid bin Walid bawa pergi pada Saladin Yang saya nampak seluruh kejayaan Islam ni Berasaskan kepada orang Islam ini memilih untuk bersatu Maka banyaklah stream saya menjawab fitnah Menjawab tuduhan secara fakta Orang fitnah Mesir, orang fitnah Arab semua Tapi tiada fakta Saya jawab secara fakta Saya panggil mereka datang ke studio Mereka tak nak Okey, dia kemudian Ustaz Nasai pula dia tak tengok dalam bentuk tu Dia tengok pula dalam satu bentuk yang lain Bahawa penyatuan orang-orang Eropah Untuk marah bahawa satu hari orang Eropah ni akan bersatu dan mereka akan menolak Israel kerana mereka tak boleh melihat apa yang Israel lakukan kepada Gaza sebagai sesuatu yang turut memalukan Eropah kerana menyokong apa yang dipanggil genosid. Ha, dia lihat dalam perspektif tu. Ha, jadi saling melengkapi. Ha, saling melengkapi. Ha, maka tu saya bagi tahu pada tuan-tuan saya lihat pula sekarang ni adalah kemerdekaan Palestin melalui two state solution. Besok rakan-rakan saya yang datang kata tak. Palestin akan dapat negara melalui perundangan. Ha, tak perlu buat perjanjian apa semua. Dapat negara melalui perundangan apabila undi di luar daripada majlis keselamatan yang tak boleh diveto Amerika. Di mana usul yang diperkemaskan ni apa yang ada dalam usul besok mereka jelaskan. Bila usul ni diundi oleh semua negara-negara PBB dapat 145 undang-undang itu akan memberikan sebuah negara pada Palestin. Ha, dia tapi dia tak nak pakai sebuah negara pada Palestin. Dia kata, tidak, Cik Tanah. Ini tidak, ini tak, kami tak pakai perkataan Palestin merdeka dan kami tak pakai tentang two state solution. Perjuangan dalam pembentangan uh, Columbia berasaskan kepada undang-undang PBB. Ha, sebab mereka loyal. Ha, saya pula ambil bahasa tersebut, dengan undang-undang ini dilaksanakan, kesannya adalah terbentuk negara pada sini. Ha, tapi mereka tak boleh pakai begitu sebab mereka bukan wartawan. Ha, mereka bukan penganalisis dan geopolitik. Mereka adalah pengamal undang-undang. Jadi mereka bercakap dalam bahasa undang-undang. Had undang-undang itu bagi ini je tapi bagi ini namanya Palestine mereka lah sebab dalam tu dapat mentakbir sendiri. Israel kena undurkan tentera. Tak boleh masuk dalam sepadan Palestin. Palestin boleh membina kerajaan dia. Palestin perlulah diiktiraf dan semua orang boleh bekerjasama dengan Palestin. Tanah-tanah yang telah diputuskan sebagai milik Palestin taklah dikembalikan kepada orang Palestin. Tapi dia kata tak boleh pakai term saya. Sebab terma mereka adalah the law. Ha, the law. Walaupun the law bawa the result Dia kata tak boleh Result is not part of law Kami law kami cakap part law je ha, Besok mereka datang ha, Jadi Benda-benda macam ni lah tuan-tuan ha, Bila kita ada berbeza pandangan ni Dia menjadikan kita menjadi lebih bagus Kerana bukan berbeza pandangan Kita menambah kotak-kotak pengetahuan ni Menjadikan kita lebih uh, faham Ah, ha, Masing-masing dengan bidang tersendiri Sebab kalau saya bawa the law dekat tuan-tuan Tuan-tuan akan jadi pening kepala sikit ha, Saya buka dulu the door Masuk dah pintu tu Barulah orang tanya Bang boleh ke dia laksanakan ha, Ini sentral datang Cerita kat dia sentral Saya buka dulu pintu Untuk mengatakan Potensi palasi mereka ni adalah tinggi Maka tuan-tuan mula rasa Ya tinggi Tapi macam mana Ah, ha, Besok dia jawab secara undang-undang Yang saya dan dia Bercanggah dari segi klausa Klausa Dia orang tak akan pakai klaus yang saya pakai Mereka tak akan pakai klaus yang Ustaz Nasir Nasir, Nasir ini pakai Kerana klaus geopolitik Dan klaus perundangan antarabangsa adalah berbeza Uh, okay. uh, so besok tuan-tuan jangan lupa adik kalau tuan-tuan terlepas pun jangan risau video dia uh, ada dekat uh, tuan-tuan yang tutup komen siapa yang masuk lama ni dia tahu kata saya akan marah kalau suruh tutup komen kalau tutup komen baik aku sembang dengan kawan aku tujuan ni nak ada komen ada live, live di tiktok kalau tuan-tuan terlepas lah besok pukul 9 tuan-tuan ada hal penting tuan-tuan boleh menontonnya di FB, pasal FB kita kekalkan video pukul 6 pagi tuan-tuan dah dapat tengok, 6 pagi esoknya pula Ha, esok malam 6 pagi lusa tuan-tuan dah boleh tengok dekat youtube Zia Haris stream semua pakai nama yang sama Zia Haris stream sebab tuan-tuan okay. nak buku log dulu